왜들 그리 다운돼 있어 뭐가 문제야 say something 분위기가 겁나 싸해 요새 이런 게 Pengawet ialah bahan tambah makanan yang bertindak melambatkan atau menghalang proses pentubuhan dan pembiakan mikroorganisma yang boleh merosakkan makanan. Perisik ialah bahan yang boleh memberikan rasa, melazatkan atau memperbaik rasa tertentu makanan. Pengganti oksida ialah bahan yang bertindak melambatkan atau merancak proses pengoksidaan makanan. Pewarna ialah bahan asli atau sintetik yang ditambah untuk memperbaik warna akhir makanan. Konstabil digunakan untuk memastikan campuran makanan tidak terasing. Manakala penekat pula merupakan sejenis penstabil kerana proses pemekatan menghalang komponen makanan daripada terasing di samping memperbaik kestabilan sesuatu emulsi. Yopso, ah, 그건 나도 마찬가지. Tell me what I got to do. 그 반대로 Bluetooth 켜. 아무 노래나 일단 들어. 아무거나 신나는 걸로. 아무렇게나 춤춰. 아무렇지 않아 보이게. 아무 생각하기 싫어. 아무개로 살래 잠시. I'm sick and tired of my everyday. Keep it up 한 것도. 아무 노래나 일단 들어. 아무렴 어때 so boring 아무래도 refresh가 시급한 듯해 쌓여간 스트레스가 배꼽 빠질 만큼만 폭소화하고 싶은 날이야 You're what on my thugs 어디야 넌 올 때 병 맥주랑 깜짝 놀게 사와 클럽은 구미가 잘 안 당겨 우리 집 거실로 발랑 왜 부인은 여우령껏 차단시켜 밤새 수다 떤 시간도 모자라 누군 힘들어 죽겠고 누군